Kan adakah revision linear algebra MAT423? Okay, tips how to answer and score in MAT423 in final examination. Okay, sebelum ni saya dah bagi you all satu set soalan pasir kan. Okay, untuk last semester lah. I hope semua buat lah. Cuba try buat lah kan. Okay, so seperti yang awak tahu untuk semester ni ODL. So masa yang ditetapkan, dia tak berubah lah, 3 jam. Semua tahu untuk final 3 jam dan setengah jam masa untuk submission. Untuk yang ni. Okay, so kita pergi kepada. Okay, kita tengok instruction untuk. Okay, kita refer kepada okay, soalan. Okay, instruction Okay, so nanti untuk final, okay, you all akan dapat satu set soalan ni lah. Soalan pasir. Dia punya format bentuknya macam gini. Okay, linear algebra 1. Okay, make sure betul lah apa yang diberi kan. Okay, macam biasa you all akan answer your question, your final exam in Google Classroom based on tutorial group. So you akan dapat satu set macam ni lah. Make sure betul lah. Punya lecture upload, make sure betul lah. Ini Algebra 1, course code MAT423, to examination 2021 lah. For February 2021. Okay, time 3 hours and 30 minutes untuk submission. So semua kena tahulah untuk final exam ni strict. So siapa yang lambat tu, submit tak diterima. So saya nak make sure you all semua perlu install lah apps. Kalau untuk memudahkan kan, you all perlu install apps Google Classroom dalam handphone you all, serta cam scanner tu. Supaya cepatlah you all nak snap gambar dan compile in one PDF file. Okay, boleh semua dah biasa kan, dah familiar kan? Macam mana nak send semua jawapan kan dalam Classroom. So saya tak nak lah ada yang nanti lambat sebab baru nak install ke apa ke. Dan make sure lah handphone you all tu semua untuk final exam battery cukup apa semua, data ada. So kalau yang betul-betul ada problem, boleh WhatsApp lecturer lah, yang betul-betul je kan. Tapi make sure untuk final ni you all kena itulah, prepare, well prepared. Okay, instruction to candidates. Okay, this question consists of 5 questions. 5 questions from topic. Okay, ni you all tahu kan, tu saya dah mention from topic yang akan masuk, topic 1, 2, 3, 5 and 6. Akan cover ni. Topic 4 is not included. Okay, answer all question in the answer booklet. Ni tak semestinya lah, start each answer on a new page. Ni untuk ni tak susah, kalau you nak sambung pun tu pun boleh. Soalan yang berikutnya kalau ada lebih you all punya jawapan tu sikit kan, boleh sambung lah. Okay, answer all question in English. Okay, number 4. Number 4 ni take note untuknya ni. On the first page of your answer sheet, please write your name, student ID, group, lecturer's name and declaration statement. Untuk yang ni.
Ini penting untuk ni dalam first page you all. Saya tengok ada yang hantar assessment lah, tak tulis pun nama awak, student ID awak. Awak tak boleh tulis dekat file dia, mesti tulis dekat first page untuk answer sheet. Number 4 ni take note eh. Ini penting. And lecture's name pun penting. So kat situ kalau tutorial group bukan dengan saya, kena tulis dua lah nama lecturer. Dua lecturer tu bertanggungjawab lah untuk awak punya ni, markah ni semua. Kena tulis kalau ada melibatkan dua lecturer kan, tutorial lah, Madam Hidayah ataupun Senaja, tulis sekali nama tu. Okay, number 5. Okay, ada soalan tak untuk ni? Ni pun kena buat lah. Signature and time. Okay, declaration ni. You all jangan lah share jawapan kan? Tak boleh share. Itu sendiri. Boleh tengok buku. Tapi jangan share dengan kawan-kawan jawapan. Kena jujur dan amanah lah untuknya ni. Okay, number 5. Ni macam biasa lah, take picture of your answer sheet using any apps. They can save your picture in one PDF file. Mesti one PDF file. Okay, example awak boleh gunakan apps ni. Saya nak awak install semua dalam handphone masing-masing. Cam scanner, scanboard, open note, not block. Jangan time nak exam tu baru awak nak install. Okay, boleh eh? Okay, number 6. Okay, rename your file as course, group and name. Macam tu dia ni. MAT423 CS249 CS group you all lah. 249 1A1 and then your name, your full name. Okay, ada soalan tak untuk ni instruction for final? So sebelum you all jawab tu, make sure answer booklet tu tulislah semua details ni dulu kan, number 4 ni. Dalam you all punya answer booklet, answer sheet tu. Supaya nanti jawab tu tak adalah tertinggal ni semua kan. And submit dalam Google Classroom based on tutorial group. Okay, ada soalan tak untuk ni? Ni paper ke apa kalau untuk link algebra ni? Okay, dan Last paper? Yes. Oh ya, yeah, last. Yang lain semua dah awal. Sudah. Okay lah. Maksudnya lagi dah tahu lah kan cara-cara ni kan. Okay, so tadi kita refer kepada ni lah. Question. Ini awak dah jawab. Okay, ni contohnya lah. Okay, so setiap question, each question tu based on topic. Okay, kita tengok jawapannya ni untuk ini. Boleh check. So kat sini, okay, tadi soalan dia. Boleh nampak tak? Clear tak? Nampak madam. Okay, question number 1 based on chapter 1. Untuk yang Lina Azubra ni akan ikutlah. Question 1 based on chapter 1, chapter 2, question 2, question 3, chapter 3. Tapi ada jugalah yang you all kena apply kan, kan. Contohnya question 3, you all kena apply kan system of linear equation. How to solve the system of linear equation. Okay, question number 1 ni based on chapter 1. Okay ni untuk properties lah, properties of inverse. Okay, given 5B inverse
So ni you all kena gunakan properties eh. Okay, boleh check jawapan ni untuk yang ni. Betul tak? Okay, ni properties of inverse. So untuk ni calculation. Okay, property ni 1 marks. M1. And then answer, final answer 1 marks. So kalau salah ni property ni, terus salah ni. Biasanya untuk chapter 1 ada melibatkan property lah. Okay, second. Okay, second is property ni transpose. Property of transpose matrix. Ni macam, ni pun sama. You all punya ni property 1 marks and final answer 1 marks. Kalau salah, terus salah eh. Untuk yang ni. Kalau you all tunjukkan ni transfer betul, tapi contohlah kat sini tersalah kan nilai yang you all salin soalan lain. Still dapat 1 marks lah untuk ni. Untuk property. Kalau salah property je yang yang markah terus terus out, terdapat. Okay, dan untuk yang ni ni pun kena tunjukkanlah dia punya property. A equal to B inverse times BA. Okay, so B inverse kita dah cari yang tadi. Tengok kat sini. Kalau contohlah you all cari salah kan, tapi masukkan kat sini betul, still dapat markah lah untuk M1 ni. Untuk BA, BA, walaupun kat sini you all salah tapi betul, still dapat markah kat sini. Ni still dapat markah lah walaupun jawapan atas ni salah. Untuk akhir, markah akhir tak dapat lah. So, kalau salah kat atas ni, maksimum you all boleh dapat 2 marks lah untuk ni. Okay, boleh markah akhir, setiap markah akhir 1 markah. Okay, ni total 7 marks. Okay, ada soalan? Semua betul ni? Tak ada? Okay, B, question B. Okay, question B ni proving. Ni tak, ni contoh soalan lah, tak semestinya untuk awak punya semester ni proving kan. Ni contoh soalan. Tapi the based on chapter 1 lah. Okay, ni proving. So, left hand side, answer for the left hand side must be equal with right hand side. Proving, 4 marks. Mesti samalah. So, contoh soalan lagi dia suruh proof and given the answer. So, answer dia mesti sama. Kalau dapat lain tu, salah lah tu. Kena cubalah cari jawapan sampai dapat yang sama. Okay, ni samalah ni. Tu pun proving properties. Okay, so setiap ni awak punya method 1 marks and final answer 1 marks kat sini. Ni okay, macam bonus marks lah. To B, 4 marks. B3. Okay, B3 kat sini. Untuk yang transpose ni. Ni kena. Untuk property yang ni pun biasa ditanya juga kan. Yang ni. Transpose. AC transpose equal to. Dia terbalik. C transpose times A transpose. Nah, ni dia beri, soalan ni dia beri. Kalau tak dia beri, awak kena proof. Kena, ni biasanya untuk yang ni kadang-kadang ramai yang terbalik eh. Buat AC transpose. Ada yang buat equal to A transpose times C transpose. Ni salah. Awak punya assessment 1 kan, ada yang inverse kan. A, untuk AC inverse.
Patutnya sama dengan C inverse times A inverse. Ramai yang salah kat sini kan. Ramai yang buat ni. A inverse times C inverse. Salah lah kat sini. Okay, so ni macam ni. Okay lah. So total 20 marks untuk ni. Okay, ada soalan tak untuk ni? Check jawapan eh. Tak ada soalan. Faham? Faham. Jadi chapter 1 contoh lah. Chapter 1 ada lagi kan topik, ada yang lagi kan. Mungkin masuk property yang lain. Chapter 1 ada banyak lagi kan. Ataupun mungkin ada. Nak kena tengok lah ni identity matrix. Property of transpose tadi ada masuk. Yang relate dengan chapter 1 lah. Or zero matrix ke. Okay, now question number 2. Okay, chapter 2, solving system of linear equation. Okay, soalan dia. Okay, given that A equal to, okay, this matrix and I3 is the identity matrix of order 3. Okay, tahulah I3 is identity matrix. Okay, state the two elementary row operation perform in reducing A to I3. Okay, B, solving a system of linear equation using Gaussian elimination method. Method yang ni Gaussian. Kena, sebab ni dia specific method dia kan. Awak kena guna yang ni lah, Gaussian. Kalau you all gunakan Gauss-Jordan, kat situ tolak markah lah. Gauss-Jordan dia lagi extend of Gaussian kan. Untuk method tu akan tolak markah. Kena tengok dia specific method ni, kena tengok lah. And C, okay, determine the values of B for this system. Either the system has unit solution, infinite many solution and no solution. Soalan yang ni pun biasa akan ditanya ni, pun biasa lah ditanya kan. Elementary matrix pun biasa. Punya assessment pun ditanya kan, biasa. So tu kita tahulah. Reduce the matrix into identity matrix. Semua kena tahu identity matrix. Kena tengok lah. Macam awak punya third assessment, dia ada reduce to REM form kan? Reduce to row epsilon matrix. Okay, kalau you all reduce kepada RREM, reduce row epsilon matrix, salah lah kat situ. Kena tolak markah. Kena tengok apa yang dia nak reduce tu kepada apa. So kat sini untuk to reduce ni 2 marks. And then the operation 2 marks. Kalau you all buat yang ni je, buat yang atas ni, you pun lah terus dapat lah 4 marks untuk yang ni. Terus 4 marks. Kalau tak tulis yang ni pun, kita faham lah daripada sini. So total 4 marks. Okay, ni. Okay, 2B. Okay, solving the system of linear equation. Ni macam biasalah, you all kena reduce kepada REM form. Gaussian kan, Gaussian kan, Gaussian. So, kena tahulah Gaussian reduce into REM form. Reduce epsilon matrix form. And Gauss-Jordan. REM form. Kena tahu eh. Kalau you guna Gauss-Jordan, salah lah kat situ kat sini.
Maknanya ada one marks untuk markah akhir kan, yang last last matrix. Mungkin kat situ tolak berapa, dua markah ke kalau salah. Tapi jawapan akhir awak untuknya X, Y, Z still dapat samalah. Mungkin kat situ kalau salah method, maksimum boleh dapat 4, 3 atau 4. 4 markah lah kat situ kan, kau tolak kat situ 4 markah. Boleh dapat kalau salah guna method Gauss Jordan. Okay, kalau check jawapan awak eh. Kalau ada salah jawapan boleh bagi tahu lah. Okay, betul tak ni semua? Betul. Betul. Eh? Ni betul. Semua kena tahu lah kan. Nak tahu solve kan X, Y, Z kan. First kena identify the free variable lah. So free variable is Z. So total 6 marks. Jangan awak asyik tengok juga ada assessment awak tinggal jawapan sampai sini je matrix. Awak tak list downkan solution untuk X, Y, Z. Dah rugilah. Markah kat sini 2 ataupun 3 markah ni. Okay, 2C. Okay, 2C tadi solve value B kan. Okay, ada the solution is unique solution. Okay, so kena reduce into REM form. Reduce into REM form. Ni kalau kita reduce kepada 1 pun dia tak ada effect lah kan. Yang penting kita nak tengok dia dekat sini. Last row ni. Di sini. Ada mesti sini 0 lah, dah akan jadi 0 ni untuknya ni. Untuk REM form kan. Ni soalan ni pun famous kan soalannya ni. Ni mesti 0. Okay then so for unique solution. Mesti untuk left hand side not equal to 0 untuk unique solution. And then for the right hand side is any real number. Kena ingat dia punya ni eh. Dia punya tips ni. Untuk left hand side not equal to 0. Then right hand side any real number. Unit solution. So untuk yang ni dia nilai sama kan. Variable dia sama. So kena tengok. Yang nilai yang sama tu adalah solution untuk last solution dia lah kat sini. Last solution dia. Untuk A1 ni. Yang ni tak ada masalah. Sebab jawapan dia akan dapat yang ni lah. B not equal to 3 and negative 3. Untuk ni, number 2 ni, 2C. Finite many solution. So many solution untuk left hand side equal to 0. Sini mesti equal to 0 and the right hand side equal to 0. Both side equal to 0 lah untuk many solution. So solution untuk ni B for the left hand side B equal to 3 and negative 3. And the right hand side B equal to 2. So tak ada nilai yang sama kan. So jawapan akhir no values for B lah untuk ni. Ramai yang saya tengok kalau buat ni awak tinggalkan sampai sini je. Saya tak akan dapat jawapan akhir lah. So kena buat macam ni pun sama. Buat ni dan jumpa akhir kena buat ni. Kalau yang ni awak buat sini je betul lah juga kan. Untuk yang ni awak kena buat conclusion dia. Ni 1 marks kan. Dia kalau ni, kalau sama lah nilai variable kan. Mesti conclusion dia akan ada lah apa kan nilai yang sama. Yang intercept. Kalau contohlah kat sini untuk right hand side A. So tu boleh lah conclusion dia, nilai dia B is this one and then A looking at right hand side. Apa? Okay, untuk no solution. Okay, no solution for the left hand side equal to 0. Right hand side not equal to 0.
So solution dia ni lah. B is equal to 3N negative 3. Okay, ada soalan tak? Ni berapa markah setiap ni? 3 markah kan? Madam. Ya? Kalau jawapan untuk reduce tu, dia punya main diagonal tak sama dengan jawapan, kena tolak markah ke? Main diagonal mana? Yang ni? Haa. Yang ni? Haa. Tapi yang akhir ni sama? Sama. Yang akhir sama boleh lah. Ni nak buat satu eh? Haa. One, one, one. Ha, boleh. Tapi saya cakap yang ni, dia mesti, yang ni pun kalau awak reduce kepada one, akan jadi sama lah kan. Dia tak ada efek yang bawah ni kan. One dia akan jadi ni negatif. One over two, negatif one over two kan. Haa. Dia dapat lah. Yang penting kita tengok yang last dia ni. Okay. Okay, ada lagi soalan? So kat sini reduce ni 3 marks eh? 3 marks. And setiap solution awak ni 3 marks. Answer 1 marks. Okay, mesti ada conclusion lah kat sini. Setiap solution ni mesti ada conclusion, answer dia. Okay. Tak boleh tinggalkan yang ni untuk yang ni je lah. Ini mesti ada conclusion dia, apa jawapannya. Okay, tak ada, tak ada soalan, kita tengok question number 3. Okay, question 3. Is topic 3 determinant. Determinant. Okay, ni contoh soalan lah determinant. Okay, tadi tu berapa markah total untuk chapter 2 tadi? 20. Ha, dia banyak sikit kan? Ha. Untuk semester ni akan sama lah, akan balance. Macam question 2 pun 20 marks. Kita lebih markah kan? Sebab ada yang topik yang kurang. Okay, question 3 determinant. Okay, baca ni. Okay, by using property of determinant. Okay, ni soalan ni based on property of determinant lah. Or elementary operation. Ada tak kisah nak guna yang mana. Find this determinant of this matrix. And also determinant of this matrix. 3C inverse. Okay, kita tengok jawapan. Okay, so ni dia gunakan elementary row or column operation to solve this determinant. To solve this determinant of matrix. So dia tukar kepada yang ni lah. Dia nak dapatkan yang given the determinant kan. The original determinant. Okay, check jawapan eh. So untuk ni operation je 5 marks. Operation. Biasa jawapan akhir memang 1 marks untuk final answer ni. Okay, betul tak ni? Betul. Kalau salah simbol pun salah lah untuk yang ni. Tapi operation awak punya method mesti dapat markah lah kalau ada salah simbol kan kat sini. Betul eh?
Jadi satu, saya tengok ada juga yang awak solve system of linear equation, contoh chapter 2 gunakan ni. Ni. Column operation tak boleh eh, hanya untuk determinant dah, solving the determinant je kita boleh gunakan ni. Elementary column operation. Untuk solving system of linear equation tak boleh guna yang ni. Saya tengok ada yang awak gunakan ni tak boleh. Ni untuk determinant. Ni hanya untuk determinant. Only for determinant. Guna elementary column operation kan. Elementary column operation. Column operation hanya untuk determinant. Operation. Jangan terconfuse lah. Solving system of linear equation hanya row. Okay, number two ni dia gunakan property of inverse. Ini property of inverse lah. Ini tak ada masalah kan. So ni untuk property tukar ni one marks kat sini. Then ni kalau untuk ni ada dia punya constant. So power of 3 because the matrix is 3 by 3 kan kat sini kan. Ni satu markah. Dapat air satu markah. Solution solving for the property 1 marks. So total 4 marks. Okay, ni betul? Betul. 3B. Betul. 3B. Saya apa? 3B. Okay, system of linear equation. Solving system of linear equation. Okay, this one using determinant. Dia nak apa? Find A, determinant of A using cofactor expansion. Ni mesti kena guna cofactor expansion. Dia dah mention kat situ kan. Kalau guna Soros rule ke apa ke salah lah. Ni mesti tengok. Melainkan kalau dia tak mention apa-apa method, boleh guna method apa-apa. Ni kena tengok lah cofactor expansion. Dia dah spesifikkan method tu. Okay, ni find Y by using Cramer's rule. Ni pun sama. Kena guna Cramer's rule. Kalau guna method yang lain, salah. Kalau guna system of linear equation, RO, siapa salah. Boleh juga nak cari Y kan. Untuk yang ni, number 3 pun sama. Dia nak specific find A inverse using adjoint method. Untuk topik untuk ni, dia spesifik lah. So, mesti kena ikut dia punya method. Specific method. So, check ni. First, using cofactor expansion, find A, determinant of A. Okay, betul ni? So, the method 2 marks, 2 marks and answer 1 mark. Betul? Okay, B, okay ni using Cramer's rule tadi. Cramer's rule. Ni 4 marks. Betul ni? Kalau ada yang salah beritahu eh. Sebab saya lepas saya tak ajar untuk ni. Ini algebra ODL. Saya baru first time ajar ni lah ODL. Saya lepas saya cuti. Okay, betul ni?
Betul. Betul, madam. Okay, B3. Okay, ni adjoint method. Okay, adjoint. Kena tahulah. Kena cari cofactor matrix transpose. Okay, soalan je tadi. Tak ada. So kat sini untuk cari cofactor matrix transpose, tiga markah kat sini. Kau kena tahulah cara nak cari kan cofactor matrix. Cofactor matrix. Okay, transpose kan. Ini 3 marks. Then solving for A inverse, 3 marks. Ni substitute value A from answer number 1 kan. Determinant of A times the cofactor transpose. So final answer 1 mark. Okay, boleh? Okay, ni betul eh? Okay, ada soalan ke tak? Ada soalan? Untuk setakat ni, chapter 3. Chapter 3 pun untuk semester yang ni banyak lah. 23 kan? Jadi untuk awak, semester awak ni 20 marks lah untuk chapter 3. Each topics 20 marks. Tak ada eh? So, kita proceed untuk question number 4. Okay, question number 4, chapter 5. Linear transformation. Okay, prove the linear transformation. Prove. Ini pun biasalah ditanya kan, proving. Proving ni, proving. Ini pun biasa ditanya, so kena prove, kena tahulah dia ada two condition kan. Two condition. And then B. B yang melibatkan ni lah. B ada kernel. Biasa B ni akan ditanya. Di satu soalan. Kernel range kan. Kernel. Kemungkinan lah yang ditanya kan. Kernel range. Macam S, macam third assessment ada apa? Oh tu chapter 4 kan tak ada. Ini kernel orange lah untuk yang ni. Ataupun ada juga kat sini nanti nullity rank kan. Ni one to one. Antara topik yang ada lah one to one. Oh on to function. Boleh refer details, refer chapter 5. Okay, jawapan dia, tengok ni. Okay, condition. Kena prove two condition. So, untuk yang ni, first proving ni, awak kena let u equal to variable apa ni, pun ada satu markah eh. Nah, dia tak kisah kalau contohlah awak tak let ni kan, kat sini kan awak tak ada mention. Kalau betul semua, kalau betul awak punya ni, tetaplah dapat 7 markah kan, full marks. Contohlah kalau awak salah, yang dekat sini semua salah. Ni salah kan. Awak tak tulis pun let apa-apa. Terus dapat 0 lah, 0 marks. Sebab tu kat sini ni penting lah yang ni. Let variable ni pun ada markah. Kita let variable ni kita refer kepada
ni je. Ha, refer kepada apa ni ni? Domain. Let variable kan, refer kepada domain. Contoh let domain, let domain equal to apa? Domain kat sini. Biasa kita gunakan U and V kan. So let U equal to domain ni lah, kita refer domain ni. A, B. Oh, bukan refer kepada dia punya ni, kod domain. Refer kepada domain let ni. Okay, ni eh, dia punya solution. Left hand side equal to right hand side. Condition number one untuk ni. Kena tahulah. Kena ingat dia punya condition. Two condition. So untuk yang ni, property number one fail kan. So kita perlu proof untuk second condition. Okay, betul tak ni? Kena tunjukkan je lah. Betul? Conclusion satu markah. So yang the rest tu dia awak punya proving lah. Contoh kalau untuk yang ni dia satisfy untuk first condition, awak kena prove second condition lah kan. Untuk yang ni. Ni sebab dia nak satisfy, so stop sampai sini je. Sampai first condition. Okay, number two. Okay, find the domain and codomain dimension. Naknya awak refer kepada domain and codomain. Nah, kita refer kepada yang ni lah. This one ni domain. Domain dia. Okay, ni codomain. Okay, dimension nak tahu kan? Dimension dia ada tiga jenis kan? Dimension untuk matrix, n times n. So kita akan ada n times n. Ha, ni kena ingat eh. Kena tahulah kan, dalam buku tu ada. Dimension for r to power of n. So equal to n n. N plus 1. Dimension polynomial Pn n plus 1. Okay, ni ada dalam mana page ni? Chapter 4 pun ada kan kat sini. Boleh tengok tak chapter apa ni ada yang dimension? Walaupun chapter 5, chapter 5 dia ada dimension ke lagi? Rasa kat chapter 5 dia tak ada mention kan? Itu kan dia tak ada mention tapi dia ada tunjuk table lah. Kau ni silap. N. Ada. Bila dia kat chapter 4 saya rasa ni. Tak ada tunjuk kat mana. Dia punya rules dia tu. Kau boleh cek balik lah kat sini mana. Ataupun dekat chapter 5 dia ada table 2, 5, 3 ni tak, dia tak semua. Tak bagi semua. Awak tengok balik lah yang ni. Biasa 3 ni je lah kan. Yang
yang akan keluar. Ha, kena ingatlah yang ni. Okay, find the dimension, dimension. Okay, number two, find a solution for kernel. And basis for kernel. Okay, so untuk ni awak kena linear transformation tu convert kepada matrix. Ini convert kepada matrix lah. So awak akan dapat matrix ni. Matrix ni kena betul eh. So ni A, B, C, D lah kan. Kita refer kepada dia punya. Ni refer codomain. Refer codomain. Matrix ni. A, B, C, D. Serahkan. So A, B untuknya first B plus C kan. So B plus C ni. B plus C. Then second dia plus 2A minus 8C. 2A, okay, B 0 minus 8C plus 12D. Okay, ni akan dapat bentuk ni. Make sure kena betul lah. Kalau ada yang awak tersalah, awak ada juga yang kadang-kadang tulis terbalik. Awak tulis 0, terbalik lah. Dia jadi transpose kan. 0, 1, 1, 0, 2, 0, negative 8, 12. Itu salah lah nanti. Tak, salah lah awak punya. Mungkin boleh nak markah kesian dia kan kat sini. Ni apa nak markah kan? Make sure betul lah untuk yang ni. So untuk ni reduce 2 marks. Solution ni 2 marks. Solution for A, B, C, D. And basis, basis dia ni 1 marks. Sepatutnya ni basis ni boleh 2 marks pun boleh ni. Soalan dia. Boleh lah 1 marks and daripada sini. Ni pun 1 marks. Solution for kernel yang ni lah. Okay, betul tak? Okay, untuk yang ni solution for kernel. Kena tulis in form of domain lah. In form of domain. Ini solution for kernel lah untuk kernel. Ada dua kan, lagi satu apa range kan. Solution for range. Kena tulis in form of codomain. Form of codomain. Kalau tak tulis dalam bentuk form of ni domain or domain or form of domain mungkin boleh tolak lah ni satu markah. Kena, kena tulis dalam bentuk ni. Satu atau dua markah boleh hilang kat situ. Walaupun betul lah awak punya answer dia tu kan. Okay, ada soalan tak? Tak ada eh? Okay, ni property tadi one to one. Proof one to one. Ini salah satulah answer dengan reason and give reason. So maka ni 1 marks untuk ni. Untuk reason 1 marks. Okay. Ada soalan? Okay, kita tengok chapter 6, question 5. Chapter 6. Okay, eigenvalues.
eigenvector. Jawapan dia show. Show ni aku mesti kena tulis dalam bentuk ni. Jawapan dia mesti dalam ni. 1, negative 2 and 3. You find the basis for eigenspace corresponding to alpha to lambda equal to 3 state its geometric multiplicity. Kalau ni proof ada yang tanya, kalau tak dapat sama jawapan macam ni. Tu mungkin salah lah ada operation awak kan, mesti sama lah jawapan. Okay, boleh ni? Boleh, madam. Betul? Betul? Betul. Betul, madam. Betul, eh? Ni senang je lah, kan? Okay, ni tu. Okay, dia nak cari eigenspace for lambda equal to 3. Kena ikutlah soalan dia kan, dia nak lambda equal to 3. Okay, so operation kat sini, ni ada banyak lah ni operation kan. Marks for operation is 4 marks kat sini. Operation, 4 marks. Solution ni, solution untuk ni XY, X1, X2, X3, 1 marks. And final answer, the basis, 1 marks. Sebenarnya basis for eigenspace, dan soalan dia nama basis for eigenspace tu kan. Jawapan dia, kan, ni pun sebenarnya jawapan dia yang ni je lah kan. 0, 1, 3. Kalau bagi jawapan dalam ni pun boleh. Ada yang tanya soalan kan, ada yang tanya. Boleh tak dalam fraction pun boleh. 0, 1 over 3, 1. Pun boleh. Dah bentuk set lah. Medium. Ya? Yeah? Macam mana boleh jadi satu? Kenapa bukan jadi satu? Ni, macam mana boleh jadi 0, 1, 3 ni? Fraction ni ni. Ni fraction kan? 1 over 3 kan? Untuknya awak punya ni. Jadikan dia non-fraction lah. Darab 3. Ni darab 3, dia 1. Ni darab 3 juga. Semua kena darab multiply by 3 lah. Okay. Okay. Nah, ada yang tanya dekat buku, ada yang saya suruh buat. Tu, kenapa jawapan dia non-fraction kan? Sebab dia tukar lah. Awak dapat fraction ni, awak tukar kepada non-fraction. Tapi jawapan awak kalau buat sampai sini pun boleh je ni. Buat non fraction ni. Okay, so geometric multiplicity is equal to 1. Dia refer, GM refer kepada eigenspace dia, number of eigenspace. Refer kepada yang ni. Kena tahulah AM dia apa kan. AM refer kepada number of eigenvalues. Okay. Boleh ni? Number ni eigenspace and eigenvalues. Okay, ada soalan lagi? Senang kan? Ya, algebra ni senang kan? Okay kan? Okay, B. B1. Okay, ni yang bagi teorem kan, teorem for solving the matrix transpose, inverse transpose and ada tiga tu kan, inverse transpose and apa lagi satu? Teorem.
power. Theorem 6. Page 280. Untuk yang ni. Ada tiga ni. Solving power. Transpose. Inverse. Theorem 6. Theorem. Use theorem 6. Okay, nanti dia tanya untuk inverse. Solution dia dah diberi. Find eigenvalues and corresponding for C inverse. Ni gunakan theorem lah. 1 over, kalau untuk lambda, untuk inverse jadi 1 over lambda kan kat sini kan. 1 over lambda. Kena dapat ni. And for the eigenvector, equal to original. Original eigenvector. Oh, kena tahulah theorem tu, 6 tu, theorem 6 kan. Untuk power apa? Power. So lambda dia equal to lambda power kan. Untuk ni eigenvalues. Saya buat ni. Untuk eigenvector equal to original eigenvector to power. Ada tiga lah. Untuk number 2 is transpose. Untuk eigenvalues equal to eigenvalue. And then untuk eigenvector awak kena cari yang baru. A transpose minus lambda I. Itu tu 0. Untuk number 3 inverse. Lambda equal to 1 over lambda. Untuk eigenvector equal to original eigenvector. Kena guna yang ni lah. Ya, ada page 280 lah. Untuk solve ni. Okay, C, B. Find the diagonalization. Diagonalizable. Matrix C. Sebagai reason je lah. Matrix C is diagonalizable because matrix C is has two distinct eigenvalue. And matrix C is the size 2 by 2. Reason dia ni lah. Ni 1 marks. Okay, ada soalan tak? Madam. Yeah. Kalau reason kita guna yang AMGM tu boleh juga ke? Ah, boleh juga. Kalau guna AMGM. Oh, kena senaraikan semualah. Kalau untuk AMGM, kena senaraikan lah untuk AM. NGM kan? So lambda equal to 1. So AM dia equal to 1 kan? GM ke 1. So lambda equal to 3 1 1. Pun boleh. Kita kena try semua lah untuk yang ni. Okay, so dah habis untuk ni. So masa diberi 3 jam eh. Dan kena submit dalam masa 30 minit. Okay, ada lagi ada soalan? Madam. Ya? Yeah? 3 jam tu dah termasuk 30 minit untuk upload eh?
Tak. 3 jam menjawab, masa menjawab 30 minit upload. So total 3 jam setengah lah. Nanti untuk 3 jam tu saya akan stopkan lah. Kalau tinggal lagi sikit-sikit ke boleh lah kan. Sebab nak make sure 3 waktu masa bila pagi ke petang awak punya tu? Petang. Petang kan? Siapa pukul? Start pukul 2 kan? Dua suku eh? Dua setengah? Dua suku. Dua suku sampai berapa? 5 suku? Haa, 5 suku. Sampai 5 suku tu awak perlu stop lah jawab. Dan lagi setengah jam tu untuk submission. 5.45. Sampai 5.45. Supaya sampai 5.45 tu boleh submit lah. Okay, madam. Dan jangan lewat lah. Kalau macam saya inform yang sebelum ni, kalau ada problem betul tak boleh submit dalam Google Classroom, boleh WhatsApp dulu kat saya. Kena awak kena ikutlah masa. Kalau salah, kalau lambat hantar, awak terus dah out lah. Tak boleh hantar. Nanti dah rugi. Okay, ada lagi soalan? Tak ni? Kena get ready lah. Ni awak tak kena paper last kan? So okay, ni last kita lah untuk ni. Tak ada. Boleh faham eh semua? Faham, madam. Faham, madam. So walaupun ni dah last kelas tapi bolehlah tanya, kalau ada soalan boleh tanya saya. Dan macam biasa kalau info-info apa semua boleh tengok dalam awak punya Google Classroom. And kalau YouTube channel boleh refer lah untuk recorded video. Okay, lagi satu tadi last. Cara nak kira awak punya, sebab saya tak bagi lagi kan carry marks. Dah kelas lain dah dapat ke? Test assessment markah? Tutorial. Belum. Kelas saya dah dapat kan? Semua yang tutorial saya. Dah. Yang kelas saya kalau saya dah tanda tu awak check lah balik eh. Kalau ada yang kurang ke markah boleh bagi tahu lah. Atau lebih tu untung awak lah kan. Kalau yang terkurang boleh inform saya sebelum final. Okay, ni saya ajarkan cara nak kira. Awak punya carry mark eh. How to calculate your carry marks. Okay, so macam tahu sudah mention hari tu kan untuk carry marks awak ongoing assessment. Forty percent. So, from 40% ni, okay, untuk first assessment, they include assessment 1, 2, 3 lah. Assessment. Okay, so for assessment 1, okay, assessment 1, 5% eh untuk ni. 5%. Okay, hari tu berapa awak punya berapa? Per 15 eh? Markah awak? Per 15 kan? 15 marks. Ya, madam. Betul tak? 15 marks. Betul. Sekejap balik. Nah, siapa yang tutup dengan saya, awak dah bolehlah kira sendiri kan? Awak punya carry mark. Lima belas. So, okay ni 15 marks. Okay, contohlah awak dapat 10. So, 10/15. Darab 5%. 5%. Dia mesti 5% lah untuk first assessment ni. Sikit lah kan, yang banyak third assessment.
Okay, awak akan dapat 3.33% untuk ni, first assessment. Okay, second assessment. Assessment tu. Pun 5%. Okay, assessment tu hari tu 30 markah. Haa, 30 markah. 30 markah. Ini yang buat sehari tu kan? 30 marks. Madam. Ini saya tengok ni assessment tu semua ramai okey lah skor kan. Sehari yang masa dia beri tu lama. Jadi ni macam bonus mark je lah. Ini ramai dapat 30. 30 over 30. Madam. 5%. Ya? Yeah? Madam ada share screen ke? Eh, oh saya tak share? Ah ada. Tak ada, sekejap. Tak cakap tadi. Tak nampak. Kita ni. Okay ni ongoing assessment tadi. Okay, ulang balik ni 40%. Okay, how to calculate this 40%? Okay, from assessment 1, 5%. 5%, 15 marks. So, nak calculate dia, contohlah dapat 10 kan. 10 over 15 times 5. So, you get 3.3% lah. From assessment 1. Okay, assessment 2, 2%, assessment 2, 5%. Okay, 30 marks. So, untuk ni, okay, contoh assessment 2 ni one day kan, hari tu kan. So, kebanyakannya ramai dapat full mark lah. Okay, so ni contohlah saya bagi 30%. 30 over 30. So, 5%. Okay, assessment 3. Siapa yang dah dapat tu? Okay lah, assessment 3. Average. Ada juga yang dapat below 15. Yang below 15 tu macam mana nak buat ni kepala? Below 15 lah, so untuk ni 30%, ni banyak kan? Okay, so total 30 marks juga kan? Okay, ni ikut, ni semua ni ikut apa yang diberikan oleh Shah Alam. Kita punya Shah Alam lah, JSU daripada Shah Alam. Bukan lecturer yang sendiri yang beri kan? Tu arahan daripada Shah Alam lah semuanya lah. Okay, contoh kat sini. Okay, ada yang dapat, contohlah 25 awak dapat. 25 over 30. Times 30. Akan dapat 25% lah. So kat sini tinggi lah kan. Kalau contoh dapat 15 je, 15% je lah awak. So total kat sini 33.33% awak dapat. Total untuk ni. Out of 40%. Boleh. So untuk final exam, finalnya awak tak tahu markah awak nanti. Final exam. Tapi awak boleh lah agak kan nanti kan untuk sini. Final exam 60%. 60% ni 100 marks. Okay, contohlah awak dapat berapa? 85. Average lah kan? 85 per 100. Darab kan 60. Berapa persen dapat? Nak
51%. So, tambahkan dengan yang ni. Plus 51. So, akan dapat 84.33%. So, 84 ni A lah. Dapat grade A. So, daripada kalimat tadi saya ajar kira kalimat lah. Boleh lah. Tahu skor untuk final exam kan. Berapa yang perlu dapat untuk dapat A plus ke. A plus 85 kan? 85 90 and above A plus. Untuk A ni above 80% lah A. Boleh? Tapi A dan A plus ni sama je lah grade dia. 4.0. Okay, ada soalan? Ada soalan? Tak ada, madam. Tak ada. Okay, tak ada. Kita stop sampai sini. Okay, hope semua, hope you all good luck lah in your final exam. Kita buat yang terbaik lah kan. Okay, walaupun kita tak jumpa, tak face to face belajar kan semester ni. Tapi at least kita boleh lah jumpa secara Google Meet kan. Okay, hope you all semua sihat lah. Stay safe and stay at home. So, saya minta maaf jika kalau sama ada tersilap ke kan. Dan doakan semua you all sukses lah dalam final exam. Tak apa dua bidang yang you all ceburi lah. Okay, ada apa-apa? Madam, nanti yang jawapan Julai pasal tu nak boleh? Jawapan tadi? Haa. Saya akan ni lah share dalam tu. Saya share yang tadi lah yang dah conteng. Okay. Dan yang ni pun saya akan, ni saya ada rekod. So saya akan post lah juga macam biasa dalam dalam YouTube channel.